Hi, welcome back to my channel. So, kali ni Lina nak reviewkan beg apa pula? Okay. So hari ni Lina nak reviewkan beg yang famous, antara yang famous lah di Coach. So beg apa tu? Tada! Okay, so ni adalah beg Coach Katy Sachet. Okay, so beg ni actually desain dia ala-ala LV, Alma kan? Okay, tetapi ini brand Coach, nama dia Katy. Okay, so Lina nak close upkan dulu dekat you all bag ni, okay? So bag ni, okay, you all tengok dulu bag ni. So dia punya label kat sini, dia tulis Coach, dia ada chain dekat sini. Okay, so material dia, kalau ada tulisan C ni daripada coated canvas. So yang ni dia punya bahagian belakang ada berzip. You all boleh letakkan parking tiket. You all boleh letak SS card. Okay. So Lina tunjukkan bahagian dalam pula. Okay. So bahagian dalam dia ada satu poket kat sini. Yang berzip. Okay. Satu poket yang berzip kat sini. So ini dia punya ruang dalam dia. Okay. So untuk beg Katy ni, beg Katy ni memang boleh you all masukkan long wallet dekat dalam dia. Okay. So bag ni juga dia ada tali panjang ni. Tali ni you all boleh adjust sebab dia ada lubang kat sini kan. So kalau you all nak masukkan dia, so you all boleh cangkuk dekat sini satu, and satu lagi dekat bahagian sini. Okay. So macam ni. Okay, so you all boleh pakai dia cross body ataupun you all boleh jinjit dia. Okay, so nak pakai pergi majlis, high tea ke, dinner ke, kenduri kahwin ke, memang sangat-sangat sesuai. Okay, sampai di sini saja Lina punya review kali ni. Bye.